Assalamualaikum anda sedang menonton sekilas fakta 13 Mac 2022 bersama dengan saya Nusha Mama Amin. Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi memberitahu mahkamah bahawa dia tidak pernah mengarahkan mana-mana pihak menggunakan dana yayasan akal budi untuk tujuan peribadi. Zahid berkata demikian ketika mengemukakan keterangan bela diri terhadap 47 pertuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram dana yayasan akal budi. Terdahulu bekas timbalan Perdana Menteri itu tiba di perkarangan mahkamah kira-kira pukul 9.08 pagi iringi para penyokongnya untuk memberi keterangan di hadapan hakim Colin Lawrence Kira, Zahid berkata dia menubuhkan Yayasan Akal Budi pada 1997 untuk kerja amal jariah dan tujuan keagamaan. kerana pada masa itu beliau menggunakan kira-kira 3/4 daripada gaji korporat bulanannya sebanyak RM120,000 untuk tujuan sama. Tambahnya dia bertanggungjawab menanggung perbelanjaan badan amal itu sejak awal penubuhannya pada 1997. Tambahnya yayasan itu bukan sahaja tertumpu kepada kawasan parlimennya di Bagan Datuk tetapi bertujuan membantu mereka yang memerlukan secara am. Selain itu katanya yayasan itu turut mendapat sumbangan daripada rakan-rakan tuku korporat termasuk Syed Mukta Al-Bukhari dan Halim Saad. Pada 24 Januari, Hakim Colin Lawrence Kira memerintahkan Zahid membela diri atas 12 pertuduhan pecah amanah, 8 kes rasuah dan 27 kes pengubahan wang haram membabitkan berpuluh juta ringgit milik yayasan itu. Tutuduh didakwa menggunakan dana itu untuk membuat enam pembayaran kad kredit persendirian, polisi insurans dan lesen kenderaan persendirian, kiriman wang kepada sebuah firma guaman dan sumbangan kepada persatuan bola sepak PDRM. Bekas CEO Astro Malaysia Holdings Berhad, Rohana Roshan, bersetuju untuk memulangkan 10 juta dolar yang diterimanya daripada bekas pegawai Goldman Sachs, Tim Leisner. Utusan Malaysia yang memetik sumber melaporkan, SPRM sedang giat mendapatkan dana itu selepas Rohana bersetuju memulangkan aset daripada Leisner yang diperoleh menggunakan dana 1MDB. Laisna adalah saksi utama pendakwaan dalam perbicaraan 1MDB pegawai Goldman Sachs, Roger Ng yang telah disabitkan dengan tuduhan rasuah berkaitan peranannya dalam membantu merompak ratusan juta dolar daripada dana 1MDB. Dia memberitahu mahkamah bahawa dia telah memberikan 10 juta dolar kepada Rohana yang digunakannya untuk memperoleh hartanah bernilai 7 juta dolar di London. Laisna yang merupakan bekas ketua operasi Goldman Sachs di Asia Tenggara mendakwa beliau mempunyai hubungan selama sedekat dengan Rohana. Dakwanya bekas CEO Astro itu pernah mengugut untuk mendedahkan peranannya dalam skandal 1MDB jika gagal membelikannya rumah tersebut. Dakwaan ini telah mendorong siasatan SPRM terhadap Rohana yang berikrar untuk memberikan kerjasama penuh kepada SPRM berhubung siasatannya. Kes itu dipercayai disiasat mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001. Baik kita ke perkembangan berikutnya. Veteran DAP Lim Kit Siang yang baru bersara daripada politik mengumumkan penolakan pelantikannya sebagai mentor parti. Bercakap pada majlis makan malam yang dianjurkan pemimpin DAP malam tadi, Lim berkata dia telah menyampaikan keputusan itu kepada Setiausaha Agung DAP Anthony Lok. Dalam ucapannya, Lim berkata, Luke boleh mengharapkan sokongan penuhnya terhadap kepimpinannya sebagai setiausaha agung DAP ke-6 walaupun dia sudah tidak mempunyai jawatan dalam parti. Lim 81 tahun menarik diri daripada pemilihan jawatan kuasa eksekutif pusat DAP bulan lalu dan tidak akan mengambil bahagian dalam pilihan raya parlimen atau DUN akan datang. Menggambarkan kejayaan politiknya yang panjang, Lim berkata dia dan pemimpin awal DAP didorong oleh impian Malaysia, iaitu kepercayaan bahawa Malaysia berpotensi untuk menjadi negara hebat bertaraf dunia. Bagaimanapun Lim berkata ideologi DAP sebaliknya difitnah dan dituduh sebagai anti-Melayu, anti-Islam dan juga komunis. Mengulas hal ehwal semasa, Lim memberitahu bahawa DAP konsisten dalam dasar-dasarnya dengan menyurut bagaimana parti itu menggesa undang-undang untuk menghalang wakil rakyat daripada bertukar parti sejak 1978. Katanya pada 21 Mac 1978, dia telah mengusulkan RUU persendirian di Parlimen untuk mengharamkan tindakan lompat parti oleh ahli Parlimen yang memerlukan kekosongan kerusi dan menyebabkan pilihan raya kecil diadakan. Penyelaras yang mewakili Presiden PKR Anwar Ibrahim dan bekas Perdana Menteri Najib Razak masih belum menetapkan masa dan tarikh perdebatan mereka mengenai isu Sapura Energy. Menurut pengarah komunikasi PKR Fahmi Fazil, kedua-dua kem itu mempunyai pandangan bertentangan mengenai bilakah debat itu perlu diadakan. Bercakap kepada Malaysia kini, Fahmi memaklumkan Anwar bersedia melakukan debat itu dengan segera, tetapi pasukan Najib mahu ia dilakukan beberapa hari selepas hari raya. Ketua penerangan Barisan Nasional Selangor, Isham Jalil melalui catatan di media sosial, kemudian berkata bulan puasa adalah masa untuk menumpukan soal ibadah dan bukan berdebat. Umat Islam dijangka menyambut kedatangan Syawal pada 3 Mei depan. Najib dan Anwar telah bersetuju untuk berdebat isu Sapura Energy pada minggu lalu. Fahmi berkata penyelaras kedua-dua pihak akan bertemu hari ini bagi memutuskan masa dan tarikh serta membincangkan rakan media dan moderator. Najib sebelum ini mahu debat itu disiarkan secara langsung dan beberapa agensi media dilaporkan sedang berbincang untuk menganjurkan majlis itu. Kesatuan Pelajar Universiti Melaya juga telah menawarkan untuk menjadi penganjur. Bila nak bergambar ni? Bermacam-macam ragam dia. Semua dah bersedia? Amin pula. Baju pula sama dengan dinding. Perhatian, tahun ni dinding kena cantik, gambar kena asyik. Jom, chat! Bukan cantik je, selamat pun penting tau. Jadi gunalah ni pun Bars Guard untuk terbukti efektif menentang barisan bakteria. Ha, macam inilah baru seronok. Amin, cepat! Kita nak ambil gambar ni. Nippon Paint Virus Guard, pelindungan untuk sisi keluarga. Berita seterusnya. Mahkamah Tinggi Johor Bahru hari ini menjatuhkan hukuman penjara enam tahun dan denda enam ribu ringgit ke atas seorang kerani wanita. Ini selepas wanita itu didapati bersalah atas pertuduhan memandu secara melulu sehingga menyebabkan kematian lapan remaja berbasikal ajak di Johor Bahru lima tahun lepas. Hakim Abu Bakar kata memerintahkan hukuman penjara ke atas Sam Keting 27 tahun bermula hari ini. Wanita itu juga hilang kelayakan lesen memandu selama 3 tahun sebaik menjalani tempoh pemenjaraan dan sekiranya gagal membayar denda, dia boleh dipenjara 6 bulan. Dalam penghakimannya, hakim berkata, pembelaan gagal menimbulkan sebarang keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan yang telah membuktikan dengan jelas inti parti kesalahan. Abu Bakar dalam perhakimannya berkata, mahkamah bicara sebelum ini juga terkilaf apabila gagal memutuskan pembelaan responden secara tidak bersumpah dan hanya bersifat penafian semata-mata. Keputusan hari ini mengetepikan keputusan Mahkamah Magistrat pada 10 Oktober tahun lepas yang melepaskan dan membebaskan wanita itu daripada pertuduhan berkenaan. Responden turut gagal menangguhkan pelaksanaan hukuman penjara itu apabila hakim memerintahkannya dipenjarakan mulai hari ini selagi tiada kebenaran mahkamah tinggi untuk rayuan penangguhan dibuat. PDRM tidak pernah melakukan sebarang rundingan dengan mana-mana pihak berhubung siasatan kes melibatkan ahli perniagaan Nikhiliaw Sunhi. Pengarah JSJ Komersial Bukit Aman, Kamarudin Din berkata segala siasatan dan tindakan dijalankan adalah telus mengikut lunas undang-undang serta tidak melindungi kepentingan mana-mana pihak. Dalam kenyataannya Kamarudin berkata Siasatan ke atas liau bermula pada 15 Mac tahun lepas berkaitan pembabitannya dalam kes terancang serta kesalahan di bawah SUSMA. Hasil siasatan yang dijalankan, sebanyak 68 serbuan dilakukan di sekitar Selangor bagi menahan Niki dan ahli kumpulannya pada 20 Mac tahun lepas namun ahli perniagaan itu berjaya melarikan diri. Pada 9 April 2021, seramai 15 ahli kumpulan geng Niki didakwa mengikut Seksyen 130V Kanun Kesiksaan dan pada tarikh sama Niki turut didakwa di bawah kesalahan sama secara in absentia. Mengulas selanjut Kamarudin berkata, pada 30 September 2021, Mahkamah Tinggi Alam melepaskan tanpa membebaskan Liao bagi kes jenayah terancang dan susma ikuran permohonan dari Pejabat Peguam Negara bagi menunggu siasatan melibatkan kesalahan pengubahan wang haram dilengkapkan. Kamarudin berkata berdasarkan keputusan itu, beliau melalui peguamnya menghantar sepucuk surat kepada pihak polis dan menyatakan kesediaannya menyerah diri. Beliau didakwa di Mahkamah Session Shah Alam semalam atas 26 pertuduhan terbabit dalam pengubahan wang haram bernilai lebih 36 juta ringgit sejak 2016 hingga tahun lepas. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Nusaiba Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.